dan kemudian Yang Berhormat Sepang Sila Yang Berhormat Jalan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Datuk Yang Dipertua Saya mulakan dengan sepotong ayat dari Surah Al-Ankabut أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أحسب الناس أن an أن يقولوا آمنا وهم لا Maksudnya adakah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan dengan berkata kami beriman sedangkan mereka tidak diuji. Menjunjung kasih atas titah yang dipertuan agung semasa pembukaan Dewa Rakyat yang menyentuh berbagai isu dan tahniah kepada Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri atas pelantikan. Dengan ayat yang saya bacakan tadi, hujan musibah limpahan air dari Gunung Jerai yang meragut enam nyawa akibat banjir kilat. Terima kasih kepada yang berhormat Perdana Menteri Menteri-menteri, Parti-parti politik, NGO dan semua yang terlibat yang turun melihat sendiri kesan-kesan banjir lupur yang mengambil masa dua minggu hingga ketiga minggu untuk dibersihkan. Seramai lebih 1,300 orang terlibat pencana melibatkan dua parlimen, Jerai dan Merbu. Di Jerai melibatkan dua dun. Di dun Gua Cepedak, berlaku di Yan. Manakala di dun Gurun, sepanjang persisiran sungai di Kampung Baru, Sungai, sungai Kunyit dan Sungai Badak. Bantuan-bantuan yang diberikan dari seluruh negara meringankan beban keluarga yang terlibat. Datuk dan Pertua, isu kepala air berskala tsunami yang dikategori bencana tahap 1 berpunca di puncak gunung akibat hujan lebat yang mengakibatkan 69 runtuhan di puncak gunung yang mengubah warna air kemerahan akibat runtuhan tanah yang membawa bersama-sama pokok kecil dan besar saya dimaklumkan oleh pihak Jabatan Hutan Negeri bahawa tidak ada satu lesen pun diberi kepada sebarang aktiviti penerokaan hutan untuk mengambil kayu balak kerana ia berada dalam hutan simpan Gunung Jerai. Terima kasih kepada kerajaan kerana meluluskan 75 juta. Saya mohon bersungguh-sungguh agar kelulusan ini dipercepatkan kerana rakyat yang terkesan sentiasa dirudung kerisauan akibat hujan yang masih lagi turun dengan lebatnya pada waktu ini. Datuk Yang Di-Pertua beralih kepada Kementerian Pendidikan. Pendidikan era COVID-19 amat penting. Dasar kerajaan mewujudkan beasiswa hadiah latihan persekutuan HLP telah berjaya membangunkan ilmuwan di negara kita untuk memberikan perkhidmatan terbaik kepada negara. Dalam hal ini, bahagian tajaan dan pembiayaan Kementerian Pelajaran Malaysia sedang giat melaksanakan operasi penguatkuasaan perjanjian terhadap penerima beasiswa HLP. Pertanyaan saya kepada Menteri Pendidikan, berapa bilangan penerima hadiah latihan persekutuan di peringkat kedoktoran yang telah tamat pengajian dan memperolehi ijazah doktor falsafah melebihi enam tahun daripada permulaan cuti belajar sehingga 31 Disember 2018? Saya menggesa Kementerian Pendidikan mengekalkan keputusan mesyuarat lembaga bisiswa pada tahun 2018 yang memutuskan pengecualian tindakan penguatkuasaan kepada penerima HLP peringkat kedoktoran yang telah menamatkan pengajian dan mengemukakan dokumen pengesahan tamat pengajian sehingga 31 Disember 2018. Pegawai-pegawai ini, pegawai-pegawai pendidikan ini telah berusaha menamatkan pengajian selepas tamat tempoh cuti belajar membayar sendiri yuran pengajian menyempurnakan pengajian dalam tempoh yang dibenarkan menyempurnakan pengajian dalam tempoh yang dibenarkan oleh universiti dalam penuh kekangan telah berkhidmat secara yang terbaik memberikan kepakaran dalam bidang pendidikan di negara kita dengan amat bermakna Kini yang dipertua, Datuk yang dipertua, mereka diburu dan dipaksa membayar RM120,000 hingga RM160,000. Walaupun telah memperolehi ijazah doktor falsafah disebabkan telah melepasi enam tahun bermula daripada tarikh cuti belajar. Kita perlu hargai warga pendidikan kita yang telah membangun modal insan negara. Peneroka Felda, Peneroka Felda pun pihak kerajaan boleh lupuskan hutang mereka dengan sebab menghargai sumbangan dalam bidang pertanian. Apatah lagi sepatutnya warga pendidikan yang amat berjasa pun diberikan hak yang sama. Dari segi hal ehwal agama pula, Tuan Yang Dipertua, pendidikan agama dan tahfiz dalam kategori sekolah agama rakyat perlu diambil berat dan distrukturkan semula. Kita perlu memandang jauh untuk membangunkan sekolah agama rakyat dan pendidikan tahfiz ini. Saya mencadangkan agar Yayasan Wakaf Malaysia dibesarkan peranan dan objektifnya dengan tambahan untuk menangani masalah pendidikan agama rakyat dalam kalangan umat Islam secara progresif dan produktif. Khususnya bagi memperkasakan sekolah agama rakyat di Malaysia. Dalam hal ini saya menggesa agar diusahakan yang pertama menubuhkan Majlis Jemaah Pengelola Sekolah Agama Malaysia. Yang kedua, menubuhkan tanah wakaf tanah menubuhkan dana wakaf Sekolah Agama Malaysia. Yang ketiga, menyediakan latihan kepimpinan pengurusan sekolah dan latihan keguruan kepada Sekolah Tahfidz dan Sekolah Agama Rakyat. Pendidikan Agama Islam untuk murid berkepulauan khas MBK ini juga agak ketinggalan. Kelompok ini tidak mengikuti kelas kafa seperti murid, murid tipikal yang lain. Saya dipahamkan, terdapat sebuah sekolah kebangsaan yang mengendalikan program pendidikan khas integrasi PPKI di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presiden 8, 1 atas inisiatif awal ibu bapa. Saya juga dipahamkan, JAKIM telah melatih 40 orang guru kafa untuk mengajar murid berkeperluan khas atau dengan kata lain murid OKU dan telah bersedia dengan sukatan pelajaran kafa murid berkeperluan khas MBK. Sehubungan itu saya menggesa agar Jaki mengadakan kerjasama dengan Kementerian Pendidikan untuk membuka kelas kapal di semua, di semua 28 buah sekolah kebangsaan pendidikan khas SKPK dan diprogramkan pendidikan khas integrasi PPKI di seluruh Malaysia. Dan yang kedua, membuat penempatan semula 40 orang guru kafa yang telah dilatih untuk mengajar murid berkeperluan khas di SKPK atau PPKI yang berdekatan dengan mereka. Yang ketiga, membuat tambahan pelantian guru kafa bagi mengisi keperluan kelas kafa murid berkeperluan khas di seluruh negara. Gulungan orang kurang upaya perlu diberi tumpuan tentang agama mereka. Sesungguhnya, sistem yang ada, sikap dan persekitaran yang menghalang OKU untuk belajar dan memahami agama, ini adalah tanggungjawab kita untuk membina OKU beragama. Seterusnya, cadangan. Yang pertama, memberi ruang yang lebih panjang kepada seperti mana yang saya sebutkan tadi golongan yang HLP untuk menyelesaikan pengajian walaupun melebihi tempoh 6 tahun berdasarkan tempoh sah pencalonan di universiti. Saya ulang balik yang tadi. Tempoh yang dicadangkan ialah 8 hingga 10 tahun memandangkan terdapat universiti yang boleh memberi ruang rayuan pencalonan pengajian sehingga 10 tahun. Dan cadangan yang kedua untuk golongan hadiah latihan persekutuan ini, pelanjutan ini merupakan pulang kedua kepada warga pendidik untuk meneruskan pengajian dengan tenang tanpa tekanan. Dan yang ketiga, pelanjutan tempoh ini adalah sebagai tanda penghargaan kepada pemegang HLP. Dan yang terakhir, Tuan Yang Pertua, saya mohon KPM menyatakan apakah bentuk inovasi dalam sistem pendidikan kita agar pembangunan modal insan anak-anak murid kita yang digelar sebagai generasi yang hilang. Generasi ini terbentuk akibat daripada pelbagai sekatan yang terpaksa dilalui manusia pada ketika ini demi menghentikan penularan wabak COVID-19. Ia adalah fenomena yang berlaku di seluruh dunia. Justru, kajian terperinci perlu dilaksanakan bagi menghasilkan formula terbaik dalam rangka pelan sistem pendidikan pasca COVID-19. Tidak dapat tidak, inovasi perlu kita laksanakan bagi menyesuaikan kembali dengan realiti semasa. Strategi-strategi baru perlu digunakan pakai bagi menangani anak-anak murid yang tercicir daripada sistem pendidikan khususnya mereka yang berada di kawasan pedalaman yang tidak mempunyai internet berkelajuan tinggi untuk PDPR. Begitu juga dengan nasib Anak-anak murid yang berada dalam kelompok keluarga P40 dan M40 perlu diberikan perhatian sewajarnya kerana mereka ini tidak mampu untuk memiliki gadget dan laptop yang secukupnya untuk PDPR. Untuk akhirnya, saya mengucapkan terima kasih kepada barisan hadapan dalam kawasan jerai yang begitu bersungguh-sungguh untuk melaksanakan uh, suntikan vaksin dalam uh, kawasan saya. Sekian, saya mencadangkan. Uh, saya mencadangkan agar uh, uh, titah ini disokong. Terima kasih.